Alright guys, welcome back. Okay guys, Malaysia dikempatkan kualan awana pecah di simpan renggang. Poor pemilik awana rugi berjuta-juta ringgit. Kau tengok air deras yang masuk ke dalam kolam dan kolam pecah guys. Poor pening kepala, okay. So, dia ada yang masuk dalam hutan sawit. Tengok orang dah ambil ni hutan sawit. Ada yang masuk dalam apa sawit, tengok. Tengok, poor besar guys. Sini kurang 18 inci. Okay, orang cakap goreng pun sedap. Tak tahulah apa dia nak buat ni. Tengok berapa banyak ekor dah dapat, nampak? Tu dia guys. Puh, padu. So, ni aku rasa bakar NGBB. Alright. Tengok, puh, dah longkang pun banyak guys. Ni longkang rumah-rumah orang. InsyaAllah dia boleh hidup gini, okay? Nampak? Puh, padu guys. Sepak banyak oh. Ni rasanya 20-30 ekor. Berapa ribu ekor dia rasa pecah ni. Dia anggarkan lebih daripada 15,000 ekor yang pecah, yang terkeluar daripada kolam tersebut bila kolam tu pecah. Tengok po, ada yang mati, ada yang hidup. Tengok ni, ada yang tangkap ni, nampak ah, masih hidup lagi, gegar-gegar sikit, gempar-gempar. So insyaAllah, tengok apa yang ada hidup, gegar, tengok. Color pun not bad lah, cantik, okay. Mungkin awanan ni dah ada pencin, tak tahu, okay. Ada yang masuk dalam plastik, ah, boleh hidup, boleh hidup lah. Okay guys, nampak po, ada yang dah pusing-pusing sikit. Tapi ni insyaAllah bau gas ni, okay, dia boleh-boleh. Ni segar nampak. Tengok, poh, padu guys, padu. So air ni bila masuk je air lumpur, dia kotor sikit lah. Nampak, ha tu, nampak gegar tu. Poh, tadi, oh suka tu abang ni. Hasil ni apa ibu ni, kurang-kurang 4-5 ribu seekor ni. Ataupun 5 ribu, 6 ribu. Tu dia guys, nampak, poh, senyum lebar, okay. Ni macam, tu dia guys, NGBB. Tengok, dia berkasam lah lepas ni ni. Kalau masuk dalam gundi ni, dia berkasam lah kan. Tengok, uncle ni tangkap lagi. Poh, padu guys, 2 ekor. Sauk macam tu je. Pak, oh, cantik. Oh, puff. Oh, okay. Oh, ni masih dalam longkang tadi lah. Dalam tali air. Dekat rumah diorang. Sampai air je ni. Alhamdulillah guys. So, ikan nampak semua cantik semua. Okay kan. So, uncle ni relax je kan. Cium-cium awana tu. Okay guys. So, last kali tengok ikan awana dalam perigi pula guys. Okay, jumpa lagi guys. Jumpa lagi. Okay, yang belum subscribe macam YouTube, please subscribe guys. Yang belum like, belum share. Ni dah sikit sedut. Ataupun, sengsi balik gambar yang kita dapat daripada kawan-kawan kita. Okay, alright guys. Ada yang dalam parit guys. So, last kali ada dalam perigi ni lah. Dalam perigi pula empat. Oh, so, Alhamdulillah guys. Ni sihat wafiat. InsyaAllah. Okay. Happy owner ni. Okay guys, jumpa lagi. Bye-bye. Assalamualaikum guys. Bye-bye. Okay, yang belum subscribe, please subscribe guys. Yang belum like, like, share. Ada yang close back, ada yang tak close back. Tengok. Okay. Alright, jumpa lagi. Bye-bye.